mendapat arahan daripada pengetua sekolah untuk memulakan program pusing-pusing RTM Langkawi bersama dengan Sekolah Menengah Kebangsaan Masuri hari ini. Saya Baby dan rakan setugas saya. Saya PKZ, insyaAllah sampai ke akhir program pusing-pusing kita akan cuba memberikan sesuatu yang terbaiklah untuk anda. Di mana kita akan berikan mungkin hadiah, Baby. Ya, hadiah yang menarik. Pelbagai hadiah kita tawarkan untuk anda, tapi dengan syarat anda perlu menjawab soalan-soalan kuis. Satu Malaysia. Ya. No? Jadi adik-adik yang ada di sini, ibu bapa juga boleh mengambil bahagian di mana kami akan berikan 10 soalan saja dan anda hanya perlu menjawab dengan betul dan kami akan berikan hadiah tersebut kepada anda. Okey, siapa yang nak jawab soalan, anda perlu naik ke pentas untuk menjawab soalan. Ya, itu aja. Okey. Baik, di mana program pusing-pusing Langkawi ini, kita akan sehingga hujung bulan ini. Ya. Setiap hari kita akan ke tempat anda, kita akan ke lokasi anda. Ya. Macam semalam, program pusing-pusing berada di rumah yang berhormat. Ya. Adun Arhaman. Sebelum itu kita ada di Matap Rendah Saimara, kita ada di Tapak Pasar Malam, Kedawang. Kita ada di Kedah, di AMRSM dan banyak lagi lokasi yang akan kami singgah. Selepas ini. Ya. Setiap hari kita akan adakan kita akan menerjakan lokasi anda untuk kita program mengetahui pusing-pusing. Program pusing-pusing Radio Malaysia Langkawi FM. Baik. Baiklah. Jadi kami mulakan dengan soalan yang pertama. Siapa nak jawab? Kepada adik-adik, pelajar, ibu bapa ataupun sesiapa sahaja yang ada di sini kecuali kaki tangan Radio Malaysia Langkawi FM, anda perlu bersiap sedia untuk menjawab soalan ini dan kami akan berikan hadiah yang menarik kepada anda. Soalan yang pertama, www.satumalaysia.com.my merupakan laman web rasmi Satu Malaysia. Manakala www.facebook.com/Najib Razak merupakan laman Facebook Perdana Menteri Malaysia. Betul atau salah? www.facebook.com/Najib Razak. Ya, anda boleh